Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi dalam update PRU 13 bersama saya Siti Sarah Ahmad Rusli. Naib Presiden PAS, Datuk Mahfuz Omar mendakwa BN menggunakan Jabatan Pelajaran Negeri Kedah dan Biro Tatan Negara BTN untuk mewujudkan pemusuhan kaum dalam kempen pilihan raya umum ke-13 PRU 13. Mahfuz berkata pada sidang media di Pusat Media PAS, Jabatan Pelajaran Negeri Kedah telah mengumpulkan guru-guru Melayu dan beberapa sekolah dalam satu program ceramah yang disampaikan oleh pegawai BTN. Dalam program tersebut, penceramah membayangkan Melayu akan hilang kuasa apabila Pakatan Rakyat memerintah dan Singapura akan kembali menyertai Malaysia. Mahfuz menegaskan kempen berbaur perkauman itu sangat berbahaya kerana akan menyebabkan kebencian orang Melayu kepada orang Cina. Justru, beliau mendesak semua pihak menolak politik kebencian kaum dan menghalang negara ini dikuasai oleh golongan yang bersifat perkauman. PAS Perak kesal tindakan pihak-pihak tertentu yang berkempen secara kotor dengan mengedar akhbar yang penuh dengan fitnah di semua institut pengajian tinggi seluruh Perak. Koordinator Jawatan Kuasa Strategik dan Isu PAS Perak, Salman Saleh berkata, akhbar keluaran khas oleh Berita Harian dan Utusan itu penuh dengan cerita fitnah perkauman yang dilemparkan terhadap Pakatan Rakyat terutamanya PAS. Jelasnya, PAS Perak telah menerima aduan daripada pensyarah dan pelajar-pelajar serta kakitangan IPT yang rasa tidak senang dengan kehadiran serta penyebaran akhbar tersebut. Setiausaha Jabatan Pilihan Raya PAS Perak itu menjelaskan akhbar tersebut sangat bahaya kerana mempunyai unsur-unsur hasutan yang boleh mempengaruhi pemikiran rakyat. Tegasnya, pihaknya tidak teragak-agak untuk mengambil tindakan undang-undang setelah peguam menilai semua berita tersebut. PAS katanya mengutuk sekeras-kerasnya pengedaran ini kerana ianya terbukti akhbar yang hanya dipenuhi cerita fitnah dan perkauman semata-mata. Sekian sahaja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan daripada perspektif yang sebenar.